One. Five. Ten. Max, it'll be 10. One. Eight. Lee Walker, 15. One. Seven. Thirteen. Twenty-five. Thirty-five. Forty-three. Fifty-one. 69. 67. 76. 79. 83. 88. 94. 101 and 10. Mark Silver.
7. Lee Walker, 12. One. Lee Walker, 1. 1. Max will be 8. One. Thirty. 46. 53. 60. 66. 66 and a friend. One. Nine. 70. 22. 1.
9. Seventy. 25. 31. 37. 52. 58. 65. 71. 78, end of frame. 1. 7. 10. 13. 19. 25. 34. 34. 1. 8.
One. Seven. Fifteen. Thirty-two. 39 42 46 51 57 and a friend, Mike Selby. One. One. Six.
Lee Walker, 13. Six. 14. Twenty-one. 26. Thirty-two. 37. 41. 44. 42. 52. 52. 11. 15. 20. 26. 33. Yeah, and then the match. Match over.